Hello guys, hari ini saya nak tunjukkan kepada anda macam mana kita nak buat filter macam ni. Anda boleh gunakan sewaktu live ataupun record game. Jadi tanpa melengahkan masa, mari kita teruskan. Cara dia mudah saja. Anda pergi dekat type dekat Google Snap kamera. Tekan download. Pastikan operating system adalah Windows 10 dan ke atas. Hardware seperti ini. Jadi kurang-kurangnya i3 atau AMD FX 4700. Sebenarnya anda tekan je email pun tak apa, boleh download saja macam biasa. Tekan download PC ataupun nak pakai Apple, tekan je match. Download macam biasa. Dah siap download. Install macam biasa. Tekan install. Saya dah install. Akan keluar macam ni. Kat sini ada macam-macam feature yang anda boleh dapatkan. Macam contoh macam ni. Macam ni. Macam ni pun ada. Avatar pun ada. Contoh anda letak Syah. Nampak? Menarik kan? Contoh anda dah jumpa filter yang anda minat. Contoh macam ni. Tekan je button favorite ni. Anda cuma set ke lens hotkey. Masukkan shortcut. Macam contoh. Shift 5. Tekan save. Applykan shortcut yang anda dah buat tadi. Mudah kan? Terusnya bila kita dah set, kita masuk aplikasi kita punya live ataupun recording. Tekan button source ni. Tekan button webcam ni, video capture device. Tekan ni. Tekan source. Dan tengah live anda boleh tukar. Nampak? Janji ingat shortcut. Macam ada kan? Saya rasa setakat ini saja untuk kali ini. Jadi semoga kita berjumpa lagi di video yang akan datang dan lebih menarik lagi. Diharapkan video kali ini dapat membantu anda untuk lebih berkarya lagi. Bye-bye.